Kita ke perkembangan bola sepak Liga Super. Dua perlawanan berlangsung malam tadi antara pasukan berjiran Selangor Kuala Lumpur dan Melaka menentang Terengganu FC. Ya, jaringan penalti pada minit-minit akhir membantu The Red Giants mencatat kemenangan tipis 2-1 ke atas skuad ibu kota pada aksi di Stadium Shah Alam, sekaligus melonjakkan Selangor ke kedudukan ketiga carta Liga. Pada aksi derby Lembah Kelang itu, Selangor terlebih dahulu membuka jaringan menerusi pemain import dari Nigeria, Ife Dayo Olusegun, pada minit ke-36 sebelum The City Boys menyamakan kedudukan menerusi sepakan penalti Guilherme De Paula Lucrecio pada minit ke-58. Skuad Gergasi Merah bagaimanapun berjaya mengesahkan tiga mata penuh apabila pengadil perlawanan Fitri Mascon menghadiahkan sepakan penalti selepas Sean Eugene Selvaraj dijatuhkan dalam kotak penalti. Pemain import dari Brazil, Sandro Da Silva, melengkapkan penalti itu pada masa kecederaan perlawanan untuk membantu Selangor memintas Kedah dan Melaka ke kedudukan ketiga dengan mengumpul 25 mata daripada 16 perlawanan.